بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مولانا رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل الأقلة من لساني يفقه قولي نويت التعلم وتعليم وتذكر وتذكير والنفع والانتفاع الإفادة والاستفادة الحسنة تمسك بكتاب الله sunnah rasulih sallallahu alaihi wa alihi wasallam dalilata 'ala al-huda ibtirara amrullah ta'ala wa thawabihi wa qurbi subhanahu wa ta'ala assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Jadi, insyaallah pada malam ini kita membaca kitab uh, al-yaqutun Nafis dan telah kita sampai pada perbahasan rublatatul tayammum perkara yang membacakan tayammum digunakan istilah mubtilatu atau yang mumi mubtilatun tidak digunakan istilah nawakid seperti mana bab wuduk kerana apa kerana didapati al ashab iaitu anak murid iman Syafi'i menggunakan uh, ibarat mubtilat maka diikuti oleh orang selepasnya okey kita baca Mubtilatu tayamum kathiratun. Perkara yang membatalkan tayammum itu banyak. Minha antaranya ila al-hadas. Sama ada hadas kecil ataupun hadas besar. Okay, kemudian disebut kalau seseorang itu bertayammum untuk untuk hadas besar. Tak. Selepas dia bertayammum untuk hadas besar, besar dia melakukan perkara yang membatalkan wudhu. Dia melakukan perkara yang membatalkan wuduk. Maka kita katakan tayamumnya batal binisbati lil asghar. Tayamumnya batal nisbah kepada asghar. Nisbah kepada hadas apa dia? Kecik lal akbar. Ha, nah, tidak batal tayamumnya nisbah kepada hadas besar. Dengan makna bila dia terkentut tu maka dia dah tak boleh buat perkara-perkara yang perlu kepada wudhu. seperti apa seperti sembahyang sentuh Quran tak boleh buat tapi perkara-perkara yang tak perlu kepada wudhu, dia kekal boleh buat ha? contoh baca Quran duduk dalam masjid tak ah ha, tu dia kekal boleh bu, buat boleh faham jadi uh, dan tayamum dan hadas uh, tayamum dia untuk hadas besar tu terus kekal tidak terbatal dengan berlakunya hadas kecil dan ia akan terbatal bila mana berlakunya hadas besar yang lain bila berlakunya hadas besar yang lah lain boleh jadi kalau seseorang tu uh, bertayamu bertayamum untuk hadas besar kemudian terkentut maka kita sebut yang terbatal ialah uh, hadas atau uh, yang terbatal ialah tayamumnya nisbah kepada hadas kecil Maknanya nak sembahyang tak boleh sebab sembahyang perlu kepada wudu. Nak satu Quran tak boleh sebab satu Quran perlu kepada wudu. Perkara yang tak perlu kepada wudu dia boleh buat. Ha? Contoh baca uh, baca Quran masuk dalam masjid dan sebagainya. Okey dan tayammum dia untuk hadas besar itu tidak akan terbatal melainkan berlakunya hadas besar yang lain. Barulah tayammum yang untuk hadas besar itu terbatal. Okey, melainkan uh, dikecualikan Uh, apa dia? Dia kecualikan masalah tamkinul halil. Seorang perempuan bertayamu untuk dihalalkan suaminya menyetubuhi dia. Tak. Okey. Jadi, dia bertayamu untuk apa? Bertayamu untuk mengangkat hadas besar sebab dia uh, haid. Baru suci daripada haid. Nak mandi tak ada air. Okey. Lepas berlaku persetubuhan tu. Adakah dah terbatal tayamu dia tadi? Tayamun yang dia lakukan untuk dihalalkan tubuh badan dia untuk bagi suami. Kita sebut tak terbatal. Jadi, dia boleh tamkinkan diri dia. mana dia boleh bersama dengan suami dia kali pertama, kedua, ketiga dan seterusnya. Tidak ada masalah. Boleh? Ha, itu yang dikecualikanlah. Daripada daripada hadah besar. Daripada tayamum untuk hadah besar akan ter, terbatal dengan cara berlakunya hadah sebesar yang lain. Ha, tak dikecualikan daripada kaedah itu ialah tamkinul halil selesai yang kedua ialah awariddatu wariddatu riddah riddah dengan makna yang lebih umum iaitu apa memutuskan Islam walaupun walau hukuman walaupun hukuman contohnya budak kecil menghina Allah dia anak orang Islam jadi dia pun Muslim lah budak tu dia menghina Allah kita sebut dia tak jadi kafir Dia tidak jadi kafir Dia tidak jadi kafir Sebab apa? Sebab dia kecil lagi Tak ha, Tapi Apa yang dia ucapkan tu Dia sebut kufrun hukman Ridah hukman Maka uduknya bah Batal Uduknya bah Batal Ah, ha, boleh Sebab apa? Sebab tayam, uh, tayamun dia batal Sebab apa tayamun dia batal? Sebab tayamun-tayamun ni Taharah yang lemah ha, Berbeza Kalau uduk Seseorang tu dah beruduk murtad. 15 kali pun tak batal uduk dia. Tak. Sebab uh, uduk ni taharatun qawiyah. Adapun uh, tayamum taharatun da'ifah. Maka dengan ridah batal tayamum tersebut. Ya, seterusnya tawah humul mak. Tawah humul mak ni sangka ada air. Sama ada sangka tu syak iaitu 50-50. Ataupun 1 hingga 49. Perasaan hati Ha, tentang adanya air ataupun zon ya 51 sampai 99 apa? peratus tak ha, semata-mata tawahumul ma dah batal wudu dah batal tayamum dah batal tayamum mentelah lagi kalau ya yakin boleh jadi disebut tawahumul ma kharij as menyangka oh sekadar menyangka dah batal ya lebih-lebih lagi kalau syak lebih-lebih lagi kalau zon lebih-lebih lagi kalau ya yakin tawahumul makhraj salah menyangka adanya air di luar sembahyang di luar sembahyang ah ha, maknanya apa dia bertayamum lepas tayamum tu dia tak sembahyang lagi tak okey ketika itu dia tawahum ada air sekarang tawahum dah batal contoh apa dia tengok macam ada fata morgana dia tengok ada ada air. Dia pun jalan tempat tu rupanya Fatah Morgana. Uduk dia bah. Uduk dia dah batal. Dia dengar bunyi air. Pergi tengok-tengok rupanya bunyi handset. Uduk dia dah bah. Batal. Dia tengok orang datang. Segera manusia. Dia sangkakan ada air pada orang tersebut. Bila dia sangka ada air pada orang tersebut. Uduk dia dah bah. Uh, tayamum dia. Uduk-uduk tak habis-habis. Tayamum dia dah bah. Batal. Boleh? Okey. Jadi batal tu bila? Batal itu kalau tidak ada penghalang antara dia dengan air. Boleh? So ha, tu ni dia. Itu depan tu air. Dia nampak air. Dia nak pergi ke air tu tak ada masalah. Tidak ada singa kat tengah. Tidak ada ISIS kat tengah. Tak? Ha, maka ketika itu kita sebut bah. Batal tayamumnya. Boleh? Okay, kalau ada ha'il. Air ada. Cuma antara dia dengan air tu ada singa ada orang yang membunuh tak ketika itu kita sebut kalau dia nampak singa dulu atau dia nampak singa dan air serentak tak batal dia punya tayamum akan tetapi kalau dia nampak air dulu Lepas tu boleh dia, dia, nampak singa, maka ketika itu batal tayamumnya sebab apa? dia nampak perkara yang membatalkan wuduk dulu iaitu air. Maka batal, batal tayamumnya walaupun dia tak nak pergi ambil air tu tapi dia sebab dia, dia nampak air dulu dia nampak perkara yang membatalkan dulu sebelum dia dapat sebelum dia nampak perkara yang menghalang daripada batalnya tayamum iaitu ada singa kat tengah maka kita sebut bah batal juga tayamumnya boleh Hmm, dalam kitab ni dia bahagikan eh, dia bahagikan. Dia sebut tawahumul mak, tawahumul mak tu kita sebut tadi sekali dengan yakin tak? Sebenarnya kalau kita tak nak sebut sekali dengan yakin pun boleh lah. Sebab selepas tu dia akan sebut wal ilmu bi wujudil mak. Jadi tawahumul mak mana tawahum mak ataupun syak adanya ayat ataupun zan. Tiga keadaan tu je. Waham. Tak, nah, waham. itu satu hingga 49, syak 50%, 50%, 50% ataupun zon 51 sampai 59. Tawahumul mak kharijas salah membadakan tayamum. Okay, ada pun kalau waham ada air ketika sedang salat. Ataupun zon ada air ketika mana sedang sah salat. Tak, nah, ketika itu tidak batal tayamumnya. Tidak batal tayamumnya. Sama ada dia berada pada tempat yang sokmo ada air. Tak. Ataupun tempat yang sokmo tiada air. Ataupun tempat yang yastawi al-amran. Boleh? Jadi kalau dalam solat. Sekadar waham ada air. Sekadar syak ada air. Sekadar zon ada air. Tidak membatalkan tayammum. Tidak membatalkan tayammum. Sama ada dia duduk di tempat yang suamu ada air, ataupun dia berada di tempat yang suamu tiada air, ataupun berada di tempat yang yastawi al-amran. Yastawi al-amran. Seterusnya, wal-ilmu biwuju dilmak. Perkara yang membatalkan tayammu yang seterusnya ialah tahu, yakin. Al-ilmu kat sini maknanya yakin. Yakin dengan adanya air yakin dengan adanya air Syekh Mustafa tambah kharijus salah di luar sembahyang di luar sembahyang ulang tak ulang tu macam kita sebut Ustaz Amirul duduk di mana di tempat sama ada air ke tak ha tu ha, ha okey wal ilmu biwujudil ma berat yakin apa tu yakin adanya air di luar sembahyang ha ketika itu apa? Batal sembahyang dia. Sebab apa? Tadi kita dah sebut. Sekadar waham. Ada air luar sembahyang. Dah batal. Sekadar syak. Ada air luar sembahyang. Dah batal. Sekadar zon. Ada air di luar sembahyang. Dah batal. Mentelah lagi kalau yakin. Ada air. Di luar sembahyang. Mana sebelum tayamu. Selepas tayamu. Sebelum sembahyang tu. Hujan tu. Lepas mata. Batal lah. Okey. Okey. Kalau dalam sembahyang, yakin ada air. Dan tadi kita bincang dalam sembahyang tapi sekadar zon ada air. Sekadar waham ada air. Sekadar syak ada air. Sekarang ni dalam sembahyang, yakin ada air. Tengah-tengah sembahyang tu, hujan turun. Jadi, yakin ada air. Tak? Haa, maka ketika itu ada perincian. Dalam kitab pun dia sebut. Haa? Kalau dia sembahyang di tempat yang sokmo. Uh, apa tu semula kalau yakin ada air ketika mana sembahyang yakin ada air ketika mana sembahyang maka kita ada dua penincian kalau dia sembahyang solat yang tak perlu diulangi uh, bila tu solat tak perlu diulangi sekira-kira dia solat, dia solat di tempat yang sokmo tiada air ataupun tempat yang yastawil amran dak ketika itu Walaupun yakin ada air dalam solat dia tak perlu batalkan solatnya. Tak dan harus bagi dia sempurnakan solat tersebut. Cuma Syamil juga kalau dia batalkan dan dia ambil uduk kemudian dia sembahyang semula. Syamil tak wajib. Dia nak teruskan terus sampai habis sembahyang tidak ada masalah. Okey. Tengah sembahyang turun hujan tapi dia berada di tempat semua ada air macam kita ni. Duduk di tempat yang semua ada air. Tengah-tengah sembahyang, ada turun hujan. Tak. Ketika itu kita sebut apa? Uduk uh, batal tayammum. Batal tayammum. Lepas tu nak buat apa? Ha, keluar daripada sembahyang, pergi ambil uduk, lepas tu sembahyang semula. Sebab apa sebut lagu tu? Sebabnya kalau kamu sembahyang, selepas kamu yakin ada air, kamu habis empat rakaat, kamu bagi salam. Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum wabarakatuh. Selepas tu apa yang perlu buat? Syarak sebut, wahai solah, kamu kena semayang semula. Jadi tak ada faedah lah kita nak turunkan semayang. Boleh tak? Tak ada faedah. Apa faedah kita turunkan semayang? Tak ada faedah. Sebab apa nanti kena ulang balik? Sebab apa kita berada di tempat yang sok muadai? Jadi sebab tu batal. Jadi kita keluar daripada semayang, kita ambil uduk kemudian apa? Kita pun sembahyang. Boleh? Okey. Jadi, dibezakan antara tempat yang sok muat ada air dan juga tempat yang sok muat tiada air. Hmm. Saya dah jawab dah, Ustaz Amirul tanya tu. Eh? Batal Ustaz Amirul, eh? ha, Sebab tidak ada faedah kita semayang. wal qudratu ala nih. Perkara yang seterusnya yang membatalkan tayammum ialah mampu ke atas nilai. Ha, ke atas harga air. Contohlah Asalnya kita tak ada duit nak beli air Tak Air ada keliling rumah Tapi dijual tapi kita, uh, Kemudian kita tak ada duit nak beli Boleh tak? Okey Selepas tu Selepas kerja tayang mu Ada orang bagi duit Ambil eh. RM30 ni Buat belanja Tak Jadi Kita dah ada duit Dan kita mampu untuk beli Air untuk buat beruduk Maka tayang mu kita tak dibah Batal Ha, batal pun bila mana tidak ada ha'il. Kalau ada penghalang tak, daripada kita gunakan duit itu untuk beli air, maka tayamum kita kekal tak batal. Contoh dapat RM30, cuma RM30 itu keperluan aku, anak aku, isteri aku nak makan minum. Tak, jadi ada duit tapi tetap ada penghalang untuk kita gunakan duit itu beli air. Sebab apa duit itu digunakan, digunakan untuk keperluan lah, lain ketika itu kekal kita punya apa tayamum tak bah tak batal seterusnya wa illah al mubihah dan hilangnya illah yang mengharuskan kita tayamum contoh kita sakit maka kita pun tayamum lepas tayamum kita pun sembuh tayamum kita batal sebab apa sebab illah yang mengharuskan kita tayamum iaitu sakit tu dah hilang Maka tayamu kita batal, kita kena Uduk Tak? Okey Boleh? Jadi, mesti betul-betul hilang, hilang sakit tu Kalau kita Apa tu? Waham Rasa-rasa eh, sembuh doh Rasa-rasa sembuh doh ha, Tak yakin lah tu ha, Dia sendiri pun tak yakin dia sembuh ke belum Tak? Ketika itu Tidak batal tah tayamum. Jadi yang mau batal kata kalau sakit sembuh betul. Kalau sekadar rasa-rasa macam dah sembuh tak bah batal tayamum. Boleh? Kemudian saya sebut apa? Wa zawalul illah al mubihah illa kecuali fi salati saqitati bihi fi salasil akhirah. Wa haitsu la ha'ila fi suwaril akhir fi suwari al arb fi al arba'i al akhirah fi al arba'i al akhirah. Okey, disebut apa uh, uh, tu al ilmu uh, baca balik al ilmu wal ilmu bi wujudil ma yakin ada air tak di luar sembahyang membacakan tayamum uh, ada kemampuan untuk beli air selepas tidak ada kemampuan untuk beli air juga membatalkan tayamum zawalul allah al mubihah hilangnya sakit yang mengharuskan kita tayamum. Tak juga mengharuskan kita tayamum. Eh, juga membatalkan tak tayamum. Allah Subhanahu Illa fi salati as-saqitati bihi fi salati al-akhirah. Kecuali pada salat yang gugur. Tak. Bihi ay bitayamum fi salati al-akhirah. Apa maksud ni? Maknanya dia ialah uh, tahu masuknya tahu adanya air membatalkan tayamum mampu ala samanihi membatalkan tayamum zawalul illah al mubihah membatalkan tayamum tak melainkan pada solat yang gugur ha? Salat solat tersebut maknanya tak perlu qada solat tersebut tak. Dengan tayamum. Maka ketika itu, tiga perkara terakhir itu tidak dianggap sebagai perkara yang membatalkan tayamum. Mudah je. Jadi tiga perkara yang terakhir tu al-ilmu bi wujudil ma al-qudratu ala samanihi zawalul anlah al-mubiha. Tiga perkara itu membatalkan tayamum bila Aa, bila kita berada di tempat yang sokmo ada air bila kita berada di tempat yang sokmo ada air. Tiga perkara terakhir. Al-ilmu biwujudil ma' Al-qudratu ala samanih Zawadul ilah al mubihah Ianya membatalkan tayammum. kalau kita berada kalau kita bertayamum di tempat yang sokmo-sokmo ada air. Adapun kalau kita bertayamum di tempat yang sokmo tiada air ataupun di tempat yang yastawil amran tak ketika itu Tiga perkara yang terakhir itu tidak menjadi perkara yang membatalkan tayammum. Boleh? Hmm. Okey. Lepas tu Syekh tambah lagi, "Wahai <Sess earphone> ha'il. Begitu juga disyaratkan tidak ada ha'il, tidak ada ha' ha'il. Pada apa? Fil arba'i al-akhirah. Pada empat yang terakhir. Apa gambaran empat yang terakhir? Empat, uh, apakah empat terakhir yang membatalkan tayamum? Ustaz daripada tawahumul makharijas salah. Tu. Sangka ada air di luar sembahyang. Yang kedua, al-ilmu biwujudil mak. Yakin ada air di luar sembahyang. Al-qudrah ala thamanihi. Ada kemampuan untuk beli air. Zawalul illah al-mubihah. Hilangnya apa? Sakit yang mengharuskan kita tayamum. Itu empat perkara yang terakhir yang membatalkan tayamum. Bila empat perkara yang terakhir tu membatalkan tayamum? Haithulah ha'il. Bila tidak ada penghalang antara dia dengan air. Tak. contoh. Maknanya kalau ada penghalang antara dia dengan air, maka tak batal lah tayamumnya. Contohnya apa? Dia sangka ada air di luar sembahyang. Maknanya dia tayamum. Sebelum tayamum tu, tak. Dia sangka ada air. Ha, tapi sebelum dia sangka ada air tu, tak. Ha, dia nampak dulu singa kat tengah. Ha, lepas tu, lepas nampak singa, barulah nampak macam Fatah Morgana kat belakang. Tak batallah tayamumnya. Al-ilmu al mak yakin ada air. Bila yakin ada air membatalkan tayamum? Tak. Ha, kalau tidak ada ha'il. Maknanya, ini dia, ini air. Maka dia tengok air tu, batal lah tayamum dia. Tapi kalau ini dia, ini singa, ini air. Dia nampak singa dulu. Lepas tu baru nampak air, tak batal. Walaupun yakin ada air. Sebab apa tak boleh pergi ke air? Sebab ada singa kat tengah. Al-Qudratu ala samanih. Mampu, ada, mampu untuk beli air. Membatalkan apa? Membatalkan tayamum. Bila tu? bila tidak ada ha'il. Kalau ada ha'il, maka tak batal tayamum. Apa ha'il? Ada seribu ringgit. Tapi seribu ringgit itu keperluan nak beli makan minum anak. Nak, nak bayar hutang tu hutang ni dan sebagainya. Jadi, cukup-cukup je seribu tu Tak ada dah lebih untuk beli ha? air. Maka tak batal tayamumnya. Sebab apa ada penghalang. Yang menghalang daripada digunakan seribu tu untuk beli air. Apa penghalangnya? Keperluan Makan minum nak bagi makan binatang ternak dan sebagainya. Zawadul ilah al mubihah. Ah ya, tu. Oh ni. Apa tu zawalul ilah al mubihah hilangnya ilah yang mengharuskan kita tayamum. Gambaran lagu nak buat ni Hilangnya sakit yang mengharuskan kita tayamu Membatalkan Tayamu Melainkan ada ha'il hmm. Boleh jadilah gambarannya Dia tayamu sebab sakit Lepas tu sembuh Jadi dia nak tayamu Dia nak guna air Cumanya Dia nampak singa dulu sebelum nampak air tak, maka tayamu dia tu tak batal walaupun dia dah sembuh. Sebab apa? Sebab kekal tak boleh guna air. Pasal apa tak boleh guna air? Sebab nampak singa dulu. Barulah nampak air. Mana kalau nak pergi ambil air juga arwah dulu. Ha, -ha tak. Sebelum apa? Dapat ah ha? air ya. Eh? Ha, tu Allah alam tu gambaran yang keempat tu eh. Saya reka je tu. Boleh? Okey. Seterusnya al haidu. Okey ini kita bacalah cuma bab mustahadhah yang tujuh tu kita tak baca sebab dua kali dah baca. Eh? dalam kitab Al-Ibanah dan juga dalam kitab At-Taqilul As-Sadidah bersama Ustaz Amirul eh, dalam program tu. Boleh? Berapa jam? Semasa tengah dah. Al-Haydu Lughatan Al-Hayd pada sudut lurah As-Sayalan iaitu mengalir. Dikatakan Hadal Wadi Hadal Wadi yang nah, mengalirnya air di lembah. Wahadat asyajaratu. As Ha, maknanya bila mana uh, apa tu pokok mengalirkan dia punya getah. Wa syar'an sudut syaraknya ialah damu jimillatin, darah tabiat. Darah tah tabiat. Hmm, darah apa? Darah tabiat. Bila sebut darah tabiat keluar daripadanya darah istihadah sebab istihadah ni darah sah sakit. Damu jibillatin yakhruju min aqsar rahimil mar'ah darah tabiat darah semula jadi yang keluar daripada uh, rahim perempuan yang yang paling dalam yang dalam dak uh, ala sabiles sihah keluar air keluar air itu menunjukkan perempuan, perempuan tu sihat fi awqatin makhsusah pada waktu-waktu tertentu eh ha? okey boleh Itu kita panggil apa? Al-Haydu. Ada pun alis tihadah disebut ke bawah tu. Sudut lugatan as-sayalan juga. Maknanya mengalir. Sudut syarak. Damu illatin wa maradin. Yakhruju min adna rahimil mar'ah la ala sabili sihah. Darah sakit. Yang keluar daripada hujung rahim. Tak. Dan tidak menunjukkan ke atas perempuan tu sehat. Malah menunjukkan perempuan tu Sakit. Kena cek doktor lah. Kalau sentiasa keluar darah tu. 30 hari, 40 hari tak berhenti-henti, kena check doktor. Itu darah istihadah. Wa nifasu, nifas pula. Sudut bahasa ialah al-wiladah, beranak. Sudut syarak, huwa khariju aqibal wiladah. Darah yang keluar selepas daripada beranak. Maknanya, selepas daripada kosong rahim. Daripada anak pertama, daripada anak kedua. Tak, lepas kosong rahim betul. Darah yang keluar selepas tu barulah darah nifas. Sebagaimana ada juzuk badan baby dalam perut. Maka darah tu darah darah yang keluar ketika itu darah apa? Darah fasad, darah rosak. Bukan darah nifas. Boleh? Darah yang keluar bersama-sama dengan anak. Ketika sedang beranak tu, anak keluar ketika itu darah keluar keluar juga. Juga bukan darah nifas, malah dinamakan sebagai darah apa? Damu talqin, darah talq. Okey. Okey. Pembahasan darah yang keluar sebelum beranak. Tadi saya sebut darah yang keluar semasa beranak. Itu darah talqin darah mutalqin. Bukan darah nifas. Tapi sebelum beranak, darah apa? Tengok keadaan. Tak. Ha, kalau darah yang keluar sebelum beranak itu bersambung dengan darah haid, maka ianya haid. Kalau darah sebelum beranak itu tidak bersambung dengan haid, maka ianya darah istihadah. Contoh. Seorang perempuan haid. Haid. Haid beranak. Maka sebelum beranak tu keluar darah. Darah sakit beranak. Darah tu darah haid sebab bersambung dengan haid. Seorang perempuan haid. Lepas tu suci. Lepas tu beranak. Maka darah yang keluar sebelum daripada beranak itu tak bersambung dengan haid. Maka darah itu kita panggil darah apa? Darah fasad. Darah istihadah. Boleh? Haa tu. Wa mislil wiladah. Okey kita sebut. Ilqa'ul ha, alaqah wal mudrah. Maknanya apa? tidak semestinya nak dihukumkan darah itu darah nifas mesti keluar seorang anak tak walaupun keluar seketul daging seketul darah yang mana doktor sebut daging dan darah itu asalnya ilahi mani Selepas keluar daging tu da uh, seketul segumpal darah tu selepas tu keluar darah lain darah tu juga darah ni nifas jadi darah nifas adalah darah yang keluar selepas keluarnya anak secara sempurna ataupun selepas keluarnya seketul daging ataupun seketul darah Dan mana seketul darah dan daging itu disebut oleh doktor sebagai apa sebagai asal kepada kejadian anak Adam sebelum sempurna menjadi baby gugur dahulu boleh ha, kemudian kita telah bincangkan sebelum ini juga nak dihukumkan darah tu darah nifas mesti selepas beranak darah tu keluar sebelum berlalu 15 hari 15 malam dengan makna kalau dia beranak, lepas tu tak keluar darah langsung. Lepas 15 hari, 15 malam, barulah keluar darah. Maka darah yang keluar itu darah haid. Sebab apa? Sebab diselangi daripada beranak dan keluar darah itu 15 hari, 15 malam nakak. Iaitu waktu tak keluar dah darah. Boleh? Terus. Awal waktu imkanil haidi wa ghalibu. Wa ghalibuhu wa akhiruhu. Okay, baca. Awal waktu yang mungkin akan terhidu fihi al-mar'ah tis'u sinin qamariyah taqribiyah. Awal waktu yang memungkinkan seorang perempuan tu boleh datang haid ialah sembilan tahun. Sembilan tahun penuh. Qamariyah maknanya bulan Islam. Bulan Islam ni ada dalam setahun berapa hari? Ha, 345 hari. 300 54 hari 354 hari. 354 hari. Ha, itu bulan Islam. Jadi uh, umur uh, apa tu umur yang memungkinkan perempuan tu boleh keluar darah haid ialah umur 9 tahun penuh mengikut bulan eh, Islam. Takribiyah taqribiyah ni maksud dia apa? Maksudnya dimaaf untuk dihukumkan darah tu darah haid kalau darah tu keluar 15 hari sebelum sempurnanya umur perempuan tu 15 tahun. 15 hari sebelum sempurnanya umur lim, uh, 9 tahun. Bukan 15. 15 hari sebelum sempurnanya umur perempuan tu 9 tahun. Keluar darah ketika tu. Darah tu haid. Kalau cukup syarat lah. Sehari semalam. 14 hari sebelum sempurna. 13 hari sebelum sempurna 9 tahun. Ha? 10 hari. 2 hari. Sehari. Tak. Sebelum sempurna umur 9 tahun. Keluar darah cukup sehari semalam darah tu kita panggil darah haid itu makna takribiyah okey kalau 16 hari sebelum sempurnanya 9 tahun keluar darah sehari semalam darah tu kita panggil darah apa darah istihadah darah penyakit 17 hari sebelum sempurnanya 9 tahun keluar darah darah tu darah istihadah darah penyakit okey kalau keluar 10 hari berturut-turut ataupun kita sebut 20 hari lah sebagai contoh sebagaimana contoh sebut 20 hari berturut-turut keluar sebelum sempurna budak umur budak tu 9 tahun 20 hari keluar darah secara berturut-turut sebelum sempurnanya umur budak perempuan tu 9 tahun maka kita sebut 5 hari pertama sebagai istihadah ha? adapun 15 hari kedua dah itu haid sebab apa 15 hari kedua tu sebagai haid sebab biyanya keluar 15 hari sebelum cukup umur perempuan tu 9 tahun. Kenapa pula 5 hari pertama dia katakan sebagai istihadah? Sebab 5 hari pertama itu ialah darah yang keluar 16 hari, 17 hari, 18 hari, 19 hari, 20 hari sebelum budak tu umur 9 tahun penuh. Ha tu, itu mana takribiyah. Boleh waralibuhu dan ghalib kebiasaan perempuan datang darah haid isyru sanah 20 tahun. Ha tak tahulah 20 tahun ni rakyat Malaysia tak tahulah berapa. Sebab apa dia, dia, dia disebut 20 tahun? Diambil daripada kalam fuqaha pada bab men, uh, memulangkan balik uh, hamba perempuan yang dibeli disebabkan ada aib. Contoh saya beli seorang hamba. Contoh saya beli seorang hamba perempuan. Hamba perempuan tu tak masuk umur 20 tahun belum haid dianggap sebagai aib yang menyebabkan saya boleh pulang balik perempuan tu kepada apa? kepada tuan dia. kepada tuan dia. sebab apa? Uh, di, uh, jadinya daripada situ ulama sebut kebiasaan perempuan ni mula datang uh, haid umur 20. Kebiasaan perempuan datang haid umur 20. Ah ha? boleh. Hmm gitu. Sebab apa? Sebab kalau hamba kita beli, umur 20 belum haid. Itu dianggap sebagai aib. Sebab biasanya umur 20 sudah haid. Ni tak haid-haid lagi, dianggap sebagai aib lah. Maka kita boleh pulang balik hamba tersebut kepada apa? Kepada tuan dia dan kita ambil balik du duit kita. Wala akhiralahu dan tidak ada pengakhiran. Bagi apa? Akhiralahu hmm. ni kalau ikut dalam matan yang saya faham lah. Tidak ada pengakhiran bagi waktu yang kemungkinan perempuan tu datang darah haid. Kita sebut tadi, waktu yang paling awal perempuan tu boleh datang darah haid ialah umur 9 tahun. Penuh. Kebiasaan umur 20. Walau akhirat lah maknanya boleh. Jadi perempuan tu datang darah haid umur 30. Umur 40. Umur 50. Boleh tidak ada masalah. Tak. Ustaz tak balik kawan tu, balik dah. Dah balik dengan umur, cukup 15 tahun, 15, uh, 15 tahun. Boleh tak? Cumanya Syekh Mustafa kat sini, dia macam lain sikit lah. Allah Alam. Dia sebut, Wala akhirah lau li jawazi anta hayudhal mar'ah ila akhiri umuriha kama huwa musyahat. Syekh Mustafa sebut, Wala akhirah lau, maknanya tidak ada pengakhiran baginya. Maksud dia, maksud dia lah, tidak ada pengakhiran bagi perempuan tu nak datang darah haid. Maknanya umur 20, umur 20 boleh datang, Sampailah umur 60 pun boleh datang haid. Mana berterusan datang haid tu sampai umur 60 boleh jadi. Berterusan datang haid sampai umur 70. Boleh jadi berterusan datang haid sampai umur 90. Itu yang diterjemah ataupun disyarah oleh Syekh Mustafa lah. Cuma saya faham macam saya sebut tadi. Wala akhirah lahu. Maksud dia apa? Tidak ada pengakhiran bagi awal waktu perempuan tu datang haid. Boleh jadi umur 90 baru start datang haid. Boleh jadi tu boleh jadi lah. Wakil tu berlaku tak berlaku tu cerita lain. Boleh tak? Ha, tu eh. Allah Alam dua-dua betul lah. Tidak, tidak ada masalah. Aqalul haidhi wa ghalibuhu wa akhtaruhu. Okey. Baca teruslah Ni kita dah banyak kali syarah dah ni. Letih <laughs> dah bincang masa haid ni. Aqalul haid yaumun walailah. Sekurang-kurang haid mesti sehari se semalam. Iaitu 24 jam. 24 jam. Ha, dan 24 jam tu ada dua lah. Sama ada bersambung. Maksudnya keluar pukul 2 petang, habis pukul 2 petang esok. Tak bersambung 24 jam. Ataupun tak bersambung. Ha? Dalam 15 hari, 15 malam, hari ni keluar 2 jam, esok keluar 4 jam. Lepas tu ada hari dia tak keluar darah langsung. Tak macam yang telah kita terang. Ha? Hari ke-10 datang balik darah. Okay, bila digabung balik, daripada hari pertama sampai ke hari 15, cukup darah yang keluar itu tempoh dia ialah 24 jam. Maka kita sebut daripada hari pertama sampai ke hari 15 semua sekali haid. Semua sekali haid. Nak tahu mana darah itu keluar. Memadai kita ambil kain, kapas, kita masuk ke dalam kemaluan perempuan lah ni. Tak, bila keluarkan kapas tersebut, kapas tu warna coklat, warna, warna darah lah. Ha, ketika itu kita sebut perempuan tu haid. Ha, kalau tak, mana perempuan tu nakak lah. Ha, boleh? Hmm, bukan masih keluar darah macam keluar air daripada pilih bamba. Mampu kawan tu. Faham tak? <tuh> Okey, selesai. Selesai kat situ. Hmm. Jadi kita sebut uh, sekurang-kurang haid sehari semalam. Sama ada sehari semalam tu secara bersambung ataupun secara terpisah-pisah. Masuk terpisah-pisah tu, sepah keluar darah berhenti. Sepah keluar darah berhenti. Bila gabung balik uh, jumlah tempoh keluar darah tu, dalam tempoh 15 hari, 15 malam, cukup 24 jam. Maka, semua sekali, daripada hari pertama sampai ke hari 15, tu kalau hari 15 keluarlah lah. Tak. ha, Semua sekali tu apa? Ha, hai. Ha, tapi, kalau tak cukup, contoh 23 jam sahaja, tak? Maka, semua sekali tu darah apa? Istihadah. Hai, ambil hukum hai. Istihadah, ambil hukum istihadah. Wa ghalibuhu, wa ghalibu. Zamanil haid kebiasaan perempuan datang darah haid 6 hari ataupun 7 Tujuh hari wa aktharuhu sebanyak-banyaknya 15 yauman 15 hari 15 ma. malam 15 hari 15 malam sama ada muttasil bersambung Besar. bersambung bersambung macam mana Maksudnya hari pertama habis hari 15 bersambung ataupun tidak bersambung tak bersambung macam tadi lah hari ni keluar sehari lepas tu esok tak keluar lepas tu keluar balik sehari dalam tempoh 15 hari 15 malam. Hari pertama keluar, hari 15 keluar. Akhir sekali kita hukumkan daripada hari pertama sampai ke hari 15 semua sekali tu haid bukan istihadah. Semua sekali haid bukan istihadah. Kenapa bahasan dia? Patut saya sebut uh, gambaran bagi mustahadah ada tujuh yang tu boleh bacalah. Tak faham boleh tanya balik eh. Sebab tu kita dah terang banyak kali lah. Saya tak nak ambil masa kat situlah. Eh, okay, terus muka surat 126, 126 itu boleh baca jangan tak baca pula. Bacalah ulang kaji. Kalau tak faham boleh tanya saya PM saya eh. Hmm. Apa istilah Mustafa tulis tu boleh baca balik. Aqallu tuhuri bainal haydataini wa ghalibuhu aktsaruhu. Sukurang kurang suci antara apa? Antara dua haid. Dan juga ghalib. Mana ghalib suci antara dua haid dan juga aktsaruhu benda sebanyak-banyak suci antara dua haid. Sekarang ni kita nak bincang. Bila datang darah haid, berapa hari mesti suci? Lepas tu, barulah darah seterusnya dihukumkan darah haid pula. Maka saya sebut, Aqalut tuhuri, sekurang-kurang suci yang memisahkan bainal haidataini antara dua haid, khamsata ansyara yauman, 15 hari, 15 malam. Jadi kalau perempuan tu biasa lima hari haid. Nak kata darah seterusnya, seterusnya itu haid yang baru, tak mesti tengah tu suci 15 hari 15 malam, lepas tu datang darah pula. Bola darah tu darah haid yang bah, yang baru. Boleh? Nah, contoh dia datang sebanyak-banyak haid 15 hari 15 malam. Mesti suci dulu 15 hari 15 malam, bola selepas tu kita hukumkan darah haid. Ha, ya, kalau keluar selepas tu kita hukum darah haid. Okey, dalam mata sebut aqallu tuhri bainal haidatain, sekurang-kurang suci antara dua haid 15 hari 15 malam. Maka terkeluar daripadanya kalau sekurang-kurang suci antara haid dan nifas. Haid dan ni, nifas. Ha, ini pun dah terang dah baru ni. Ha, Alakul itu ulang balik lah. Ha, maka bila uh, suci antara haid dan nifas. Apa tu? Al-fasil. Bainal haid dan nifas. Tidak disyaratkan fasil lah sebenarnya. Kan? Jadi perempuan tu haid. Haid, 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 haid beranuk. Lepas tu keluar daripada nifas. Jadi tidak ada fasil, pemisah. Tidak ada suci kat tengah. Antara haid dan juga ni nifas. Malah bersambung. Boleh? Jadi antara haid dengan haid betul 15 hari, 15 malam. Tapi kalau haid, lepas tu nifas. Adakah disyaratkan suci kat tengah? Tak. Walaupun bersambung, tidak ada masalah. Haid, lepas beranak tu darahnya, ya darah ni nifas. Boleh? Kalau nifas dulu, bawa haid. Macam kita sebut baru ni lah dalam At-Takhirat Sadidah. Selepas 60 hari, disyaratkan suci walaupun sesaat. Lepas sesaat suci datang pula darah. Darah tu darah haid. Darah tu darah haid. Kalau bersambung terus kita kembali kepada perbahasan mustahadah. Mustahadah. nak terang laju lagu ni pun makan masa lah. kaji apa semua tu. tak ada benda yang didapati dengan cara senang. Apa-apa ilmu sekalipun. Wa ghalibuhu arba'atun wa'ansyuruna sa'ah. Awasalah wa wa'ansyuruna yauman. Ghalib kebiasaan ha, suci antara dua haid ialah dua puluh empat hari ataupun dua puluh tiga hari. Ha, ini takdilah. Kita sebut tadi kebiasaan haid enam hari. Bila kebiasaan haid enam hari, enam. Lepas tu, suci berapa hari? Bagi sebulan, dua puluh empat hari. Lepas tu, datang haid pula. Kalau kita sebut kebiasaan haid tu tujuh dalam sebulan 30 hari maka suci 23 hari lepas tu barulah datang haid pula itu kebiasaanlah. Ha ah, tu. Wala hadda li aktharihi la tid ada had bagi sebanyak-banyak haid. Ya ah, silap. Tidak ada had bagi sebanyak-banyak su suci. Maknanya boleh jadi perempuan tu haid tahun 2001 haid pula kali kedua tahun 2020. Tidak ada masalah. Maknanya, 19 tahun suci, tak ada masalah. Malah disebut dalam kitab, malah perempuan tu boleh jadi tidak datang haid langsung. Sebab tak balik. Jangan ingat tak balik. Balik ni boleh berlaku dengan umur. Ha, kan tak semayang 60 tahun. Sebab apa tak keluar darah haid? tu jahit tu lah kita panggil setara tu. Kalau tak reti je. Tak. tapi ada lah orang Islam lah ketua. Kita lah tak mengajar. Saya buat kepada lain kita ni. Wala hadda li aksarihi dan tidak ada had bagi sebanyak-banyak suci antara dua haid yang kita dah tadi yang kita sebut apa sekarang ni kita nak sebut boleh jadi perempuan tu dalam kehidupan dia tak pernah datang darah haid dan itu yang diceritakan oleh Khatib Syirbi ni Syekh Khatib Syirbi ni uh, kakak dia kakak dia ataupun adik perempuan dia mudah-mudahnya saudara perempuan dia saudara perempuan belum mak uh, jadi Syekh Khatib Syirbi kita ni tak Maulana Syekh ni dia ada apa ada saudara perempuan saudara perempuan mana adik beradik perempuan tapi seibu Ha, dikatakan adik-beradik perempuan Maulana Syekh Al-Khatib tidak pernah anda tahid fi kulli sanati marah. Setiap dua tahun sekali. Hai. Ha, dua tahun sekali, dua tahun sekali. Ha, kebetulan eh, orang taklah bagi begitu pada orang yang rapat dengan Fuqaha ni. Supaya mudah. Untuk tengok realiti wakil yang benar-benar berlaku lah. Kita temim. Tengok bawah sikit bawah tu sikit tatmim kesempurnaan tu sekurang-kurang tempoh hamil 6 bulan paling banyak 42 apa nama 42 minggu 42 minggu lepas tu fuqaha sebut 4 tahun ha, dalam mazhab syafi'i sebut 4 tahun maka syekh mustafa sebut 4 tahun tu betul nisbah kepada ilmu ulama dahulu ha? mereka berdasarkan ilmu mereka kalau tengok asal tu saya sebut apa uh, ulama dulu, bila mana tengok perempu, uh, peruk perempuan, uh, perut perempuan Muntafiqan. yang saya faham gini lah ulama dulu bila tengok perut perempuan ni macam besar lah ni semakin besar semakin besar tak dalam masa yang sama terzahirnya tanda-tanda hamil mungkin lawyer dan sebagainya itulah Nah, dan benda tu berterus sampai empat tahun. Lepas empat tahun baru beranak. Kan kalau orang mengandung kan dia lawyer kan? Lawyer dalam beberapa bulan, dalam masa sama perut dia makin besar, makin besar. Jadi zaman dulu, ulama tengok ada perut perempuan ni membesar. Dalam masa yang sama, dia lawyer dia tu. Boleh jadi zaman kita kalau cek mungkin sakit sebab sakit. Tapi zaman dulu tak ada alat-alat nak cek ni. Maka mereka sebut dah perut pun besar, kawan ni pula lawyer apa semua ni, tanda-tanda hamil ni. Lepas 4 tahun baru beranuk. Ha, kita sebut empat tahun lah. Sebanyak-banyak uh, apa tu, uh, tempoh mengandung ialah empat tahun. Perut. Tegu mana nak pikul anak empat tahun, tak tahulah dalam perut. Ha, tapi saya sebut, itu tepat di sisi mereka lah. Tapi salah kalau kita nak banding dengan ilmu kedoktoran yang ada hari, hari ini. Sebab tu saya Mustafa sebut, paling banyak pun 42 hari. 42 minggu je dia boleh pergi. 42 minggu. 42 minggu. 42 minggu dalam berapa ni? Berapa tahun? 4 tahun 12 apa Ustaz Amirul? 42 minggu berapa berapa ni? berapa lama? berapa bulan? Sebulan. Masuk berbahagi sikit. Tengok berapa bulan ni. 42 minggu. Ha. 40 10 darab 4 10 darab dengan 4 40 10 bulan dah 10 bulan 2 minggu tak 40 minggu 4 darab 10 40 2 10 bulan 2 minggu ini 40 42 minggu 42 minggu bersamaan dengan 10 bulan dua minggu. masa sepuluh bulan setengah ya. Ha, okay. Aqallu zamani an-nifas wa ghalibuhu aktsaruhu sekurang-kurang zaman nifas masa nifas ghalib kebiasaan perempuan tu datang darah nifas eh? berapa lama lepas tu wa aktsaruhu aqallu zamani an-nifas lahzah iaitu sedetik lepas tu saya sebutlah dalam syarah tu lahzah majah ataupun la dari li aqallihi itu semua satu satu ibarat yang lain-lain tapi maknanya sama iaitu satu detik satu saat maksud dia maknanya lepas beranak tu keluar sekali sebab tu berhenti dah darah wa ghalibuhu dan ghalib kebiasaannya arba'una yauman 40 hari 40 malam wa aktharuhu uh, 60 hari 60 malam jadi boleh jadilah perempuan tu 45 47 49 ikutlah tapi yang ghalib 40 cuma paling banyak 60 boleh lebih daripada kadar tu kita ada perbahasan mustahadah kita bincang dalam apa al ibanat wal ifadah okey bila bermulanya nifas ni bila mana baby dah keluar daripada perut mak boleh ah maknanya kita sebut paling lama nifas 60 hari nak bilang saat pertama daripada 60 hari tu bila bila baby keluar lepas keluar tu keluar darah saat pertama saat kedua bukan ketika mana baby sedang keluar keluar darah yang tu belum dikira nifas lagi tu. Boleh tak? Jadi selepas keluar baby, ni baby. Keluar seketul, keluar darah lepas tu. Daripada start keluar darah tu, barulah saat pertama, saat kedua, saat ke tiga. Boleh? Salah. Bapak tidak un nifas, salah terang. Dan permulaan bagi nifas, daripada bermulanya, daripada uh, mulanya terpisah anak. Ni baby keluar daripada perut bila dah baby dah keluar daripada perut, daripada situ dah bermulanya. Saat pertama, saat kedua, hari pertama, hari kedua. Minggu pertama, minggu kedua, minggu ketiga, minggu keempat. Sampailah 60 hari, 60 mah, malam. Nah, ha, tak? Bukan bermula uh, kadar nifas itu bermula daripada keluar darah tak? Ha? Macam kita bincang baru ni lah yang ada khilaf tu pandangan tu. Ha? Baby keluar dah. Uh, darah belum keluar. Darah keluar hari ke sepuluh adakah hari ke 10 tu baru dianggap sebagai hari pertama nifas tak? Pastu bila hari pertama nifas? Start dah keluar baby tu, lepas keluar baby tu terus kira saat pertama, saat kedua. Manakala hari ke 10 keluar darah, tu hari ke 10 nifas dah, bukan baru pertama hari ni nifas, ha? ha tu. <Sess> Ma yahrubu bil haid wa nifas perkara yang diharakan bagi orang yang haid dan juga orang yang nifas. Saya nasihat dengarlah syarahan saya ke atas kita atau kira asal didah. As Asli lebih jelas sebab dalam bahasa Melayu. Untuk uh, uh, terutama dalam bahasa istihadah. Ya harumu bil haid dan nifas ahad anshar shay'an diharamkan bagi orang yang haid dan juga nifas sebelas perkara pertama sembahyang haram sembahyang adik beradik sembahyang juga haramlah sujud sujud su sujud, syukur sujud tilawah khutbah jumaat okey sembahyang tu haram tak secara adat qada Kodok haram juga. Ada pandangan sebut boleh kodok. Harus kodok. Cuma kodok-kodok pun tak dapat pahala. Jadi tak payah buatlah. lah. Ha? Tawaf. Sunat atau wajib haram. Mas'ul mushaf sentuh Quran. Syarahan secara terperinci telah kita bincangkan sebelum ni. Wahamluhu. Bawa Quran. Wallubthu fil masjid. Duduk dalam dalam masjid. Ha? Walaupun kurang daripada qadar. Tumakninah. Wa qira'atul Quran. Baca Quran dengan khasad. Membaca Quran. Ha, kalau baca Quran tapi qasad zikir ha, dengan apa uh, dia sebut Allah Taala minta daripada makhluknya untuk sentiasa berzikir kepadanya antara cara zikir ialah kita sentiasa baca kisah-kisah dalam Quran tak kita berzikir subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar tak jadi saya memilih untuk baca Quran jadi niat dia nak zikir nak mengingati Allah sebab Allah Taala yang suruh sentiasa mengingati Allah dengan cara apa dengan cara baca Quran dengan cara sebut la ilaha illallah subhanallah Quran, ah. eh, itu makna berkiraatul Quran bi qasdi alqiraah apa tu baca Quran dengan niat di yang itu tidak ada masalah yang tak boleh baca Quran dengan niat qiraah ya eh? begitu juga wasaumu haram puasa sama ada puasa sunat ataupun wajib kalau buat juga puasanya tidak sah dia perlu qada tak nanti dia perlu qada puasa kena qada lah sembahyang tak perlu qada Wattalak. Talak juga diharamkan ketika mana perempuan sedang haid. Tapi dengan syarat apa? Ha, dengan syarat perempuan tu telah disetubuhi. Seorang perempuan telah disetubuhi. Lepas tu dia datang darah haid. Suami nak cerai ketika mana perempuan tu sedang haid. Haram. Berbeza kalau seorang perempuan belum disetubuhi. Kawin-kawin belum disetubuhi. Lepas tu datang haid. Ketika sedang haid, suami boleh talak dia. Ustaz sedang haid? Ya, sedang haid. Tapi belum disetubuhi, maka tidak ada masalah untuk ditalak. Begitu juga kalau suami ta'alik talak. Suami sebut, Anti fi akhir juz min haidatik. Kamu tertalak pada juzuk yang terakhir daripada haid kamu. Maknanya haid kamu berakhir pada pukul 4.30. Petang. Maka kamu akan jadi talak pada pukul berapa? 4. Petang. 29 minit. 60 saat. Mana saat yang terakhir? Saat yang ke-60. Daripada 30 minit terakhir tu. Saat yang ke-30 daripada minit ke-30. Saat ke-60. Saat ke-60 daripada minit yang ke-30. Kamu akan jatuh talak. Dan nah, ketika itu juga tidak diharamkan. Ha? Jadi disebut kepada bini dia. Anti talikin. Anti talikun fi akhir juz'in min haidatik. Kamu jatuh talak pada akhir juz'u daripada haid kamu. Haid akhir haid pukul 4.30. Bila jatuh talak pada pukul 4.30 tu juga. Boleh? Mana saat ke-60. Daripada minit yang ke-30. Ha, ketika itu tidak haram walaupun sedang haid lagi tu. Akhir juzuk tu. Mananya akhir juzuk. Tak. Termasuk dalam haid juga. Tapi disebabkan akhir juzuk tu sesaat. Lepas tu terus masuk suci. Maka dia tidak memanjangkan tempoh iddah tu maka tidak ada masalah lah. Okey, ataupun perempuan tu sedang haid. Dalam masa yang sama sedang hamil. Ditalak boleh tak? Tidak ada masalah. Ataupun sedang haid tapi dia khuluk. Dia ni maknanya apa? Perempuan tu tak tahan hidup dengan suami. Tak suami perangai macam apa? Macam setan, macam iblis. Sepok terajam bini tak jaga nafkah apa semua. Jadi isteri sebut, abang cerai ceraikan saya. Saya bagi abang RM20,000. Suami sebut, kabil tu aku terima. Itu khuluk. Isteri bayar balik duit kepada suami. Tak, ketika itu walaupun isteri sedang haid, boleh tidak ada masalah untuk diceraikan, tidak haram. Terus, wal mururu fil masjidi. Dan berjalan dalam masjid, walaupun masjid itu sya'iq. Sya'iq ni apa dia? Saya dengan Ustaz Amirul ada beli rumah sebuah. Tak, kami share. 50-50. Ha? ha, jadi bila beli tu Mana bahagian saya Mana bahagian Ustaz Amirul belum ditentukan lagi lah. Jadi setiap juzuk daripada rumah tu bahagian saya bahagian Ustaz Amirul. Setiap juzuk daripada rumah tu bahagian saya bahagian Ustaz Amirul. Selagi mana belum dipisahkan. Belum dibahagikan. Kamu ambil bahagian atas, aku ambil bahagian bawah. Sebelum daripada dipisahkan, sebelum taksim. Maka setiap juzuk milik saya milik Ustaz Amirul. Maka saya sebut, aku wakafkan bahagian aku sebagai masjid. Aku wakafkan bahagian aku sebagai masjid. Mana bahagian aku? Tak tahu lagi bahagian mana. Tak. Ketika itu haram juga orang yang haid duduk dalam tempat tu. Sebab apa? Sebab itu dipanggil sebagai al-masjid uh, asy-sya'i Al ataupun masjid walau sya'i, mana masjid walaupun dalam keadaan sya'i tersebar. Boleh? Ah ha, tu. Ustaz boleh ulang yang haid dalam masa sama haid tadi tu. Ustaz boleh ulang yang haid dalam masa sama haid tadi tu. Tak faham soalan Ustaz Mira. Ha? Ustaz boleh ulang yang haid dalam masa sama haid tadi. Cuba bagi soalan jelas sikit. haid dalam masa hamil. Kita sebut orang yang hamil ni. Biasa tak datang haid Ustaz Amirul. Awak kahwin kan awak tahulah. Tak, cuma je dalam masa syafi'i. Yang muktamad. Perempuan yang, haid, perempuan yang hamil boleh datang haid. Jadi kita andaikanlah perempuan tu hamil dan datang haid. Sedang hamil ni. Maka boleh ditalak walaupun sedang haid. Sebab apa dia sedang hamil juga. Ah, ha, tu masuk dia boleh eh. Okey, al-murur fil masjid. Lalu dalam masjid tadi walaupun syaid hukumnya haram, inda bila haram tu inda khaufil tarwis bila takut. Takut tu makna dia syak ataupun dia waham. Maknanya perasaan takut mengotorkan masjid tu daripada 1% sehingga 100%. Ah ha, tu. Itu makna khauf. Mana takut mengotori masjid maknanya dia sangka walaupun dengan satu peratus sangkaan dia akan menguntungkan masjid dengan darah haid yang dia ada. Dan ketika itu haram dia lalu dalam masjid kalau yakin mentelah lagi. Tak. Hmm. Kalau dia yakin suci, mana bukan yakin suci, yakin tidak akan menguntungkan masjid kalau dia lalu dalam masjid. Ketika itu kita sebut kalau dia lalu kerana hajat, tak, maka tidak ada makruh, tidak makruh, harus dan tidak makruh kalau dia lalu tanpa hajat, hukumnya harus tapi makruh. Ha, tapi dia benci syarak. Seterusnya, وَلِسْتِمْتَعُ بِمَا بَيْنَ السُّرَهُ وَرُكْبَهُ Bersedap-sedapan dengan barang yang ada di antara pusat dan lutut. Ah ha, tu. Hukumnya ha, haram. Ketika mana sedang haid seorang perempuan, haram bagi suami mengambil kesedapan dengan barang yang ada di antara pusat dan lutut. Bila kita sebut haram dengan barang yang ada di antara pusat dan lutut Maka pusat sendiri tidak ada masalah Lutut sendiri juga tidak ada masalah Atas pusat tidak ada masalah Bawah lutut juga tidak ada mas masalah Boleh? Ah ha, tu Jadi haram bagi pihak suami Isteri haram tak? Isteri juga haram Isteri tak boleh gunakan Bahagian yang ada di antara pusat dan lutut dia Untuk berseronok dengan suami dia Walaupun dia berseronok dengan suaminya Dengan Barang yang ada bukan di antara pusat dan lutut suami. Maaf saya buat contoh. Ha? isteri menggunakan perut dia. Perut tu barang yang ada antara pusat taklah perut tu kat atas. Semula. Isteri gunakan paha dia untuk berseronok menggunakan tangan suami. Jadi isteri adakah dia berseronok dengan barang yang ada di antara pusat dan lutut suami tak? Dia guna tangan suami, atas pusat suami dia tu. Tapi dia berseronok, dia mengambil kesedapan isteri tu ambil kesedapan pada bahagian... Antara pusat dan lutut isteri. Juga tidak boh? Boleh. punya haram. Boleh? Wa taharah bina yati ta'abud. Haram bersuci. Mandi ataupun... wudu Dengan niat ta'abud. Niat ta'abud ni maknanya beruduk untuk mengangkat hadas. Beruduk untuk mengangkat... Hadas. Ataupun mandi untuk mengangkat... Hadas. Yang tu haram. Ada pun mandi. Ada pun mandi... Untuk... Sucikan badan. Untuk so, sambut hari raya untuk masuk Mekah, untuk masuk Madinah, ianya sunat, ianya su sunat. Lepas tu uh, akhir tu saya sebut perempuan yang mustahadah tidak dilarang ke atasnya melakukan perkara-perkara yang dilarangkan bagi orang yang haid. Tak. Uh, sebab istihadah istihadah ni hadasun daim. Hadas yang berterusan. Mana kalau kita halang dia semayang, tak semayang apa kira kawan tu. Tak. boleh jadi setahun tak semayang sebab sentiasa keluar darah eh sedangkan padanya ada istihadah ada haid jadi kita sebut haid istihadah, istihadah hukum istihadah haid hukum haid maksud perempuan tu nak buat macam mana perempuan yang mustahadah, tak kalau dia nak sembahyang dia kena basuh kemaluan dia lepas tu dia kena letak apa tisu bukan tisu lah kapas dalam kemaluan dia untuk mengurangkan daripada air darah itu untuk mengurangkan darah lebih banyak keluar ke bahagian zahir jadi dia tutup sikit ke kemaluan dia itu pun kalau dia tidak puasa dan juga tidak menyakiti diri kalau dia puasa tak payah buatlah sebab batal puasa dia nanti. Kalau menyakiti juga tak payah buatlah. Sebab Islam tak menyeru kepada perkara yang menyakitkan diri kita. Nyatu rahmatan lil alamin. Ha? <laughs> Fataqtasilu al mustahadatu farjaha wa tahshuhu wa ta'asibuhu. Ah ha, perempuan dia basuh kemaluan dia. Lepas tu dia hasyu. Lepas tu dia ta'asib iaitu pakai pek. Boleh tak buat salah satu itu telah kita bahaskan dalam kitab Al-Iban Hawal Ifadah boleh rujuk baliklah. Kemudian dia berwuduk. Bila nak berwuduk mesti selepas masuk waktu. Masuk waktu Zuhur baru berwuduk. Masuk waktu Duha baru berwuduk. Masuk waktu solat jenazah iaitu selepas mandi jenazah baru ber selepas eh, jenazah dimandikan barulah berwuduk. Selepas dia berwuduk terus wajib dia solat. Tak boleh bertangguh-tangguh. Tak boleh bertangguh tak tangguh. Kalau dia bertangguh juga maka kita tengok. Kalau dia bertangguh tu untuk maslahat sembahyang. Tak, maknanya lepas berwuduk tu dia, dia lambat sebab nak tutup aurat. Tak, tunggu jemaah, tunggu tu imam dah tanda tak habis-habis lagi. Ambil wudu. Tak ataupun tunggu orang habis tunggu Qamat, solat dua rakaat, qabliyah masjid, ya qabliyah zuhur. Tak, dalam masa sama dia solat pula dua rakaat sebelum tu apa tahiyatul masjid itu tidak ada masalah belaka tu sebab ianya li hati salah. Maknanya kalau pek itu dah penuh dengan darah. Adakah dia nak pergi cuci darah dulu baru sembahyang tak? Tu boleh sembahyang walaupun pek dah penuh dengan dah darah. Tapi kalau dia lambatkan sembahyang selepas dia berhuduk untuk tujuan, bukan maslahat sembahyang, tak contoh pergi makan, minum dulu bersembang dengan member, tengok movie, lepas satu movie, satu movie, lepas satu movie, satu movie, main dulu PUBG apa semua tu. <laughs> Ketika itu, ah ha, tak, batal huduk dia, ah, ha, wajib dia ulang balik. Uduk dia dan juga wajib dia ulang ihtiyat. Maknanya dia kena ketandas semula, basuh semula kemaluan dia, masukkan tisu masukkan kapas semula pakai pak semula wuduk dengan segera lepas tu sembahyang dengan se segera dan bagi orang yang orang yang mustahadah kena apa tu uh, wuduk setiap kali buat perkara fardu mana Ustaz Zuhur satu wuduk asal wuduk yang lain Maghrib wuduk yang lain Isyak wuduk yang lain solat duha yang nazar wuduk yang lain boleh Ustaz walaupun pak tak kotor ya walaupun pak tak kotor wuduk setiap kali uh, apa nama? Uh, solat fardu. Setiap kali perkara fardu. Nak tawaf fardu kena wuduk yang lain. Ha? Dan begitu juga disebut sini wajib. Ini pandangan muktamad. Eh? Pandangan kedua kita dah sebut dalam kitab Al-Ibanah wal-Ifadah. Pandangan muktamad mengatakan setiap kali nak sembahyang fardu mesti dia tajdid basuh kemaluan dia. Basuh kemaluan dia. Lepas basuh kemaluan dia kena masukkan kapas semula. Kapas baru. Lepas tu dia kena pakai pek yang baru pula. Lepas tu dia semayang. Asar kan buat perkara yang sama. Maghrib kan buat perkara yang sama. Pandangan kedua mengatakan apa? Selagi mana tidak terlalu teruk, kotor tu tidak ada masalah. Ha? Mana kotor tu, darah tu masih ada di pek. Tak merebok sampai ke peha, sampai ke bagian... Uh, ya, tak merebok sampai ke peha tak. Lah. Ketika itu tidak ada masalah. Dia tak perlu tukar pek. Dia kena buat apa? Dia hanya ambil uduk dan sembahyang. Itu pandangan kedua dan juga boleh ditaklit. Ha? Wallahu a'lamu. bisawab. Alhamdulillah. Agak laju kita baca. Meretang sikitlah. Jadi, kita dah selesai perbahasan At-Taharah. Selesai. Alhamdulillah. InsyaAllah nanti kita masuk babus salah. Kitabus salah. Boleh? Okey. InsyaAllah. Alhamdulillah. Okey, insya-Allah khair insya-Allah. Ya. Ada soalan? Tolong apa tu? Ajaklah kawan-kawan yang lain. Ha. Kalau tak ada duit apa nama nak bayar a uh, apa tu yuran komitmen tu masuk je lah. dengar tak ada masalah ha? Eh. Ha, supaya ramai sikit yang mendengar ni. Ha, dua orang, tiga orang je sehari ni kisah juga. Takut, takut tak nak habis kita. Saya buat macam ni ni sebab nak bagi saya lebih disiplin lah. Syarah tu. Dua orang ni saya pun rasa bertanggungjawab lah juga. Ha, tapi kalau uh, tak bahaya, saya pun tak adalah rasa nak, tak rasa sebersalah lah. Ha, tak, tak rasa sebersalah kalau tak mengajar tu. Mana online sendiri, kat Facebook, ikut saya free. Ja, tapi bila kita dah letak jadual apa semua tu, kita sudah janji yang sahabat-sahabat kita kita nak takhalluf tu rasa sebab tu adalah ha, jadi ya itulah puncanya kita buat uh, secara bersistem begini ya ha. Allah Allah ada soalan tak ada soalan وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته